Lagi nak bayar apa-apa ni? Abang pergi Gombak, kau pergi Batu Kil. Siapa lah kejap? Boleh, boleh lah. Kau pergi Gombak ke Batu Kil? Beritahu dulu. Okey, tepuk tangan mereka baru sekali untuk adik kita. InsyaAllah. Saya akan bagi dia peluang. Saya akan kita akan brush up ya. Alright. Nanti masuk studio Wah, go stand by. Apa-apa ramai di sini hari ini. Thank you very much kerana sudi bersama kita kat sini. Alright. Apa-apa kita teruskan. Okey.